Ooh, double sit, double sit, double sit, double sit. Shit. Baik, terbaik, terbaik. Tak apa kan? Oh, lady fish, lady fish, lady fish. Keep rod low, keep rod low. Layan bro, layan, layan. Huge motherfucker bro, lady fish. Hujan bro, baru lepas hujan. Diam, diam, diam. Pakai rifle bro. Tak bawa. Terbaik, terbaik. Siakap, siakap. Bro, leak ni. Aim. Baik lah bro, rezeki saya tengok ikan lah bro sini. Layan bro, layan, layan. Berapa kilo agak bro? 3 kilo. Kasih dia penat dulu. Kasih dia penat dulu.